Kumpulan Hamas akui akan terus mempertahankan hak penduduk Palestin biarpun selepas pemergian ketuanya Ismail Haniyeh. Menurut salah seorang pemimpin kanan Hamas, kumpulan itu adalah pergerakan yang diinstitusikan dengan institusi perundangan. نتنياهو يعتقد أن اغتيال الأخ القائد إسماعيل هنية والعمليات التي يقوم بها داخل قطاع غزة يمكن أن تكسر إرادة الشعب الفلسطيني وإرادة المقاومة الفلسطينية على طاولة المفاوضات وخارج طاولة المفاوضات ولكن نتنياهو واهم حركة حماس ستبقى صلبة تحافظ على ثوابت وحقوق شعبها ولن تقدم تنازلات تخصم من رصيد الشعب الفلسطيني. Sementara itu jenazah Ismail Haniyeh dikebumikan di tanah perkuburan di Lusail. Ismail meninggal dunia dalam satu serangan terancang di bangunan kediamannya di Tehran. Iran dan Hamas mendakwa serangan itu didalangi Israel. Namun sehingga kini tiada pihak mengaku bertanggungjawab.